Assalamualaikum, salam sejahtera, salam sukan Malaysia, salam bola sepak Malaysia. Selamat datang ke Stadium Shah Alam dan selamat datang ke Hari Bola Sepak Selangor 2019. Anda bersama dengan saya, Aimarul Shizam, dan di sebelah saya kita ada penulis Voket FC, Miss Dianto Mikaan. Ya, terima kasih Aiman. Satu kesyukuran, bersyukur sekali dapat berada di Stadium Shah Alam bagi menjadi sebahagian daripada... Sepak mula akan dilakukan oleh pasukan Penang Highland League All Stars yang akan memakai jersey biru muda. Manakala Selangor Champions League All Star akan beraksi dengan jersey berwarna merah. Jadi sudah bermulalah separuh masa pertama. Penang Highland League akan menyerang dari sekarang ini. Oh, tidak berjaya untuk lepas. Satu lorongan baik. Hafiz berada di sana. Hafiz, Ahmad Hafiz bagaimana? Oh, itu dia. Ahmad Hafiz untuk Selangor Champions League All Star membuka tirai jaringan seawal minit ke-9 untuk pemain nombor 9 ini. 6 gol di Selangor Champions League dan beliau menunjukkan kualitinya di Piala Amatur Malaysia. Ya, seperti yang kita jangkakan, Hafiz akan menjadi... Cuba untuk menguji Rezwan Harun. Ashraf! Oh, cantik di situ! Ashraf Marpusni! Menyamakan kedudukan daripada sepakan percuma. Inilah yang kita katakan peluang terbaik untuk mereka daripada situasi bola mati. Ya, satu sepakan percuma yang baik, teknik yang baik daripada Ashraf Pusni. Kalau kita lihat sekali lagi bagaimana semula penguasaan bola. Hantaran daripada Hakim, baik di situ. Mino Syafiq. Gol 2-0, 2-1. Mino Syafiq memberikan semula kelebihan untuk SEL All Star. Ya, Amirul Syafiq berjaya melepasi perakat offside. Namun kredit perlu diberikan kepada rakan di sini. Kalau kita Ahmad Hafiz di bahagian sayap kiri menunggu pemain untuk naik ke atas. Dashan Ganesan. Dashan merembat. Oh, cantik di situ. Dashan Ganesan pilih. Jaringan ketiga untuk SEL All Star daripada pemain daripada MPKJ ini. Ya, satu makin hampir dengan jaringan yang keempat. Oh, satu goal kick yang berjaya untuk dibaca oleh Fazli. Dashan Ganesan terkena pemain pertahanan sendiri dan ianya gol yang keempat untuk Selangor Champions League All Stars. Ya, satu kesilapan daripada sepakan gol. Bola hingga ke di kaki Dashan Ganesan membuat satu rebatan, tetapi apa yang saya ingin persoalkan kemas. Ya. 70 minit sudah berlalu nampaknya Selangor Champions League. Ah, dan itu dia, whistle penamat telah dibunyikan oleh pengadil perlawanan menandakan tamatnya perlawanan, Eman. Ya, dan itulah dia perlawanan di antara Selangor Champions League All Star dan juga Penang Island League All Star dimenangi oleh Selangor Champions League All Star 4 gol berbalas 1. 2 jaringan daripada Dashan Ganesan.